Baik. Tansi yang dipertua, eh? saya nak jawab dan rangkum soal T15 dan penyasaran subsidi. Seterusnya menjawab juga air hitam dan juga muar. Eh? Saya sentuh tadi mengenai inflasi dalam menerangkan mengenai penyasaran semula subsidi RON95 kerana pertimbangan paling utama kerajaan ialah melindungi rakyat daripada kenaikan harga barang. Itu mengatasi semua pertimbangan lain. Kerajaan perlu membuat pilihan yang sukar. Di satu sudut kita tahu bahawa amalan ekonomi negara perlu beralih dari subsidi pukal yang mengakibatkan ketirisan dan penyelewengan kepada subsidi bersasar yang mana subsidi hanya pergi kepada mereka yang layak menerima saja. Itu tidak ada bangkangan daripada siapa-siapa perbincangan yang panjang ini baik di dalam jemaah menteri di peringkat kerajaan dan di dalam dewan ini dan di luar ialah mengenai pendekatan dan mekanisme pelaksanaan. Kerajaan ada dua pilihan besarlah, ada dua pilihan utama. Sama ada pilihan pertama menaikkan harga ke arah harga pasaran dan kemudian daripada penjimatan subsidi tadi disasarkan semula penjimatan subsidi itu kepada penerima yang layak melalui pindahan tunai bulanan ataupun kaedah dengan izin cash transfer ataupun pilihan kedua iaitu mengekalkan harga RON 95 kepada mereka yang layak dan hanya mereka yang tidak layak sahaja membayar harga pasaran itu pilihan kedua eh Kedua-dua pilihan ini ada kekuatan dan kelemahannya. Bagi pilihan pertama, kekuatannya ialah ia lebih mudah dilaksanakan tanpa melibatkan stesen minyak. Jadi dari segi ini, kalau kita lihat cash transfer tiap, -tiap bulan dapat, itu lebih mudah dilaksanakan. Tetapi ada risiko iaitu ia boleh mempengaruhi kenaikan inflasi kerana peniaga boleh gunakan alasan harga RON 95 naik maka dia nak naikkan harga. Jadi ini pertimbangan yang dibincangkan 20 bulan dalam kerajaan yang mana satu lebih baik. Bagi pilihan kedua, kekuatannya ialah risiko inflasi adalah rendah. Kerana 85% sasaran kita ialah orang tetap bayar macam biasa. Dia takkan ada kenaikan harga minyak maka tak boleh dijadikan alasan oleh peniaga untuk menaikkan harga barang. Tetapi masalahnya ialah ia lebih sukar dilaksanakan kerana melibatkan stesen minyak dan banyak dengan izin interface. Akhirnya kerajaan memutuskan bahawa inflas pertimbangan inflasi itu untuk memastikan harga barang tidak naik itu mengatasi pertimbangan pelaksanaan secara tidak langsung menjawab soalan yang ditanya oleh Aida. Keputusan yang kerajaan buat ialah sebenarnya keutamaan kita ialah mengekalkan inflasi pada kadar yang rendah ini sementara kita nak naikkan gaji. Jadi oleh sebab itu kaedah pelaksanaannya ialah melalui harga dua peringkat ataupun dengan izin two tier pricing ya. Eh iaitu harga subsidi kekal kepada penerima yang layak dan hanya mereka yang tidak layak akan membayar harga penuh. Ini memerlukan operasi di stesen minyak pada dua peringkat pula. Satu peringkat dengan izin back end iaitu pangkalan data yang mengesahkan kelayakan seseorang bila dia beli dan satu lagi peringkat dengan izin front end iaitu operasi membeli minyak pada harga subsidi. Penyelarasan kini sedang berlaku di antara Kementerian Ekonomi yang pada dasarnya bertanggungjawab kepada hal ehwal kelayakan ataupun back-end dan juga Kementerian Kewangan yang secara dasarnya bertanggungjawab kepada pelaksanaan operasi ataupun front-end yang melibatkan stesen minyak, sistem pengesahan dan sebagainya. Umumnya ini bermakna seseorang pembeli akan mengimbas kad pengenalan di stesen minyak Identitinya itu kemudian akan disemak dengan pengkalan data di um, cloud untuk mengesahkan kelayakan dan jika dia layak, harga yang dibayar adalah harga bersubsidi. Dia tak payah bayar harga pasaran. Orang selepas saya ingat beberapa bulan dilaksanakan, memang masing-masing kita tahu besar kemungkinan semua yang ada dalam dewan ini tak payah nak scan. Lah. Memang tak layak, memang kena bayar harga pasaran. Orang bila dia dah biasa scan 2-3 kali, dia tahu dia layak. Maka setiap kali dia nak beli itu, dia memang kena scan untuk mendapatkan harga subsidi. Ini seterusnya membawa kepada persoalan yang paling hangat iaitu kriteria kelayakan. Siapa yang layak? Bagaimana golongan yang disebut T15 ini akan ditentukan? Saya nak perbetulkan sedikit. Kalau saya mak ucapan, ya mak berhormat tambun yang amat berhormat Tambun tidak pernah sebut pun T15 ini adalah merujuk kepada pendapatan kasar isi rumah seperti yang diterbitkan oleh Dawson. Tak pernah sebut. Dia hanya sebut golongan T15. T15, T20, T40 ini hanyalah garis statistik yang menentukan sesiapa di dalam itu sebelum dikerat jadi T15 T30 itu sudah tentu berdasarkan kriteria yang akan ditetapkan dan selama lebih 20 bulan memang kerajaan telah memberi bayangan bahawa kita akan beralih daripada kaedah pendapatan kasar isi rumah ini kepada kaedah yang lebih adil yang mengambil kira beban tanggungan saiz isi rumah lokasi dan sebagainya sebab itu, Kementerian Ekonomi telah membentangkan sejak tahun lalu cadangan bahawa penilaian kelayakan sesuatu isi rumah beralih dari kaedah pendapatan isi rumah kasar kepada pendapatan boleh belanja bersih isi rumah ataupun net disposable income dengan izin Tan Sri Deputy untuk mengambil kira perbezaan kos sara hidup mengikut lokasi, saiz keluarga dan sebagainya. Dan saya ambil kesempatan ini untuk ucapkan terima kasih kepada semua ahli dewan. Kerana dalam semua ucapan itu, saya nampak semuanya cenderung kepada kaedah pendapatan boleh belanja bersih. Kerana ini juga yang perlu diputuskan di peringkat kerajaan nanti. Tidak ada saya tengok ahli dewan yang berbahas ada lebih kurang 76 orang yang menyentuh isu ini yang menyokong pengkelasan mengikut pendapatan kasar isi rumah seperti yang ada sebelum ini. Masalahnya secara perinciannya kalau kita menentukan 85% golongan yang layak ini mengikut kedudukan sosioekonomi berdasarkan lokasi, berdasarkan jumlah isi rumah anak berapa, berdasarkan um, Uh, apa nama ni pendapatan dan tanggungan-tanggungan yang lain sepatutnya kita tahulah kita tidak akan ada satu garis nasional. Karena kalau ada satu garis nasional, kalau kita letak katakanlah 12000, 12000 di Kuala Lumpur, maknanya dari segi perbelanjaan dan kuasa uh, ekonominya ber berlainan dari contohnya 12000 di Gua Musang. Maka setiap kawasan itu akan ada garis dan kriteria yang berbeza-beza yang itulah yang masuk kepada padu. Dan juga konsep perbelanjaan asas kehidupan wajar yang kita telah terangkan sebelum ini. Tan Sri, saya minta dua, tiga minit lagi. Saya bagi tiga minit. Tiga minit. Lepas lah. itu landing. Okay. Ya. kasih. Okay. Sebab itu pada masa ini, padu dibangunkan sebagai repository utama profil individu dan isi rumah yang turut mengandungi maklumat demografi, sosioekonomi dan pendapatan kasar. Pada masa ini, hasil daripada pengintegrasian data padu mengandungi profil demografi dan sosioekonomi terpilih bagi individu dan isi rumah warga negara dan pemastautin tetap di Malaysia yang meliputi 30.1 juta individu. Menuruti analisa padu, kerajaan telah memperkenalkan satu pendekatan baru iaitu perbelanjaan asas kehidupan wajah PAKW dan pendapatan boleh guna bersih bagi isi rumah dan individu. Kalau pergi ke dosam atau semak sosial media sosial sekarang, yang tengah viral sekarang ini ialah setiap orang sedang semak pendapatan asas kehidupan wajah masing-masing. Itu adalah satu ukuran untuk satu keluarga di tempat tertentu. Saya tak boleh benarkan sebab saya nak habiskan. Tanseri. Sikit Kecuali Tan Sri bagi lima minit lagi. T15. Terpulang Sudah. pada Menteri. Saya, saya ingat itulah. Saya dah bagi. Saya orang akan orang jawab T15 lepas ini. Eh? Ha. Jadi saya juga ingin memperbetulkan sedikit dakwaan bahawa pembangunan padu melibatkan perbelanjaan sebanyak 85 juta ringgit. Aitam selalu sebut ini dalam TikTok dia dan sebagainya. Dawaan ini tidak benar. Setakat September 2024, kos pembangunan dan pelaksanaan padu adalah 31 juta ringgit dengan pecahan berikut: pembelian perkakasan ICT seperti server, firewall, network security hardware, 890 ribu ringgit. Perisian ICT seperti API yang memang kena bayar, contohnya untuk melakukan eKYC dan juga kepada semua platform database encryption sebanyak 4.6 juta cloud computing dan pengujian sistem yang ini kena bayar kepada cloud computing tak ada kena mengena dengan siapa-siapa ambil lah siapa pun kena bayar yang ini 6.4 juta dan yang mahal itu ialah operasi pendaftaran pengguna kerana kita terpaksa menggaji main step yang perlu digerakkan ke seluruh negara untuk menjaga kaunter pendaftaran dan masuk kampung. Kalau tidak, ahli dewan juga bising. Kenapa orang tak mendaftar? Yang itu yang mahal iaitu 19.3 juta. Semuanya dibangunkan sendiri oleh kaki tangan awam yang bersengkang mata dan kalau ia dilaksanakan mengikut kaedah lama yang melantik orang luar Jumlahnya melepasi ratusan juta. Jadi sebab itu saya mohon supaya kita ambil perhatian untuk melaksanakan penyasaran subsidi ini kita perlukan padu dan padu kosnya itu adalah kos yang perlu dibayar dan dibayar kepada kaki tangan kerajaan melalui mystep pun selain daripada kos kos cloud computing dan sebagainya. Baik, eh? walau apapun kritikan terhadap padu saya tak boleh bagi sebab. Masa dah nak habis dah. Wujudnya padu boleh boleh hantar dekat TikTok Putrajaya. Saya jawab dekat TikTok kemudian eh. Okey, terima kasih. Wujudnya padu membolehkan kerajaan beralih daripada pendekatan pendapatan kasar kepada pendapatan boleh belanja bersih seperti yang banyak disuarakan sekarang. Dan PAKW eh, Perbelanjaan Asas Kehidupan Wajar merujuk kepada jumlah perbelanjaan bulanan yang diperlukan oleh sesuatu isi rumah dan individu untuk mencapai kehidupan wajar yang memenuhi keperluan, kehendak dan kemampuan untuk menyertai aktiviti kemasyarakatan. Ini memang telah mengambil kira contohnya entertainment, contohnya belanja yang lain bukan mengikut garis kemiskinan. Dan nilai PAKW ditentukan oleh dua faktor utama iaitu lokasi dan ciri demografi seperti umur, jantina dan saiz isi rumah. Oleh itu, nilai PAKW bagi setiap isi rumah adalah berbeza-beza bergantung kepada ciri-ciri demografi dan juga lokasi tempat kediaman dan uh, untuk mereka yang nak ambil tahu lagi boleh semak di uh, app yang telah dilancarkan oleh ...DOSM dan boleh tahu PAKDW di kawasan masing-masing. Oleh itu, pengelasan mereka yang layak atau tidak layak... ...untuk menerima subsidi RON95 adalah berdasarkan... ...kepada pendapatan boleh belanja bersih dan hasrat kerajaan... ...adalah sehingga 85% dari isi rumah mengikut kaedah ini... ...akan menerima subsidi kerana ia adalah lebih adil dan saksama... Cuma pada peringkat sekarang, ia perlu diperhalusi kriterianya kerana hendak dilaksanakan dan perkara ini sedang diperhalusi oleh Kementerian Ekonomi dan Kementerian Kewangan dan keputusan akhir itu akan dibentangkan kepada jemaah menteri dan kemudian akan diumumkan kepada rakyat. Baik, Tan Sri yang kedua saya ucap terima kasih kepada semua dan juga masa tambahan yang diberikan. Saya ingin tegaskan bahawa saya mengalu-alukan kedua-dua belah pihak kerajaan dan pembangkang bersetuju bahawa negara tidak lagi boleh melengahkan beberapa reformasi untuk memperbetulkan ekonomi kita. Soal-soal yang disebut tadi ialah soal yang akan terus perlu diselesaikan oleh sesiapa pun yang berada di dalam kerajaan. Dan saya pasti kesemua agenda besar ini akan berdepan dengan pelbagai cabaran. Oleh itu, saya menghargai pelbagai pandangan dan kritikan dan saya berdoa supaya hasilnya itu walaupun tidak nampak sekarang tapi ia akan memastikan ekonomi dan negara kita lebih kukuh dan mampan di masa-masa akan datang dan kalau rezekinya Muah menjadi perdana menteri satu hari nanti maka Muah tidak perlulah pening kepala dan berdepan dengan segala masalah ini kerana ia telah pun dibuat sekarang Terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh